langkah yang pertama, mula-mula kita masakkan gula bersama dengan sedikit air untuk dijadikan topping di atas puding karamel kita sehingga dia menjadi sedikit keperak-perangan. Dah jadi macam tu. Okey, dan kita boleh angkat dan letakkan dia di dalam bekas. Rata-ratakan dalam bekas tu supaya sama rata toppingnya nanti. Dan ketepikan dulu. Dan langkah yang seterusnya, kita masukkan secawan susu segar. Tak kiralah korang nak susu segar Dutch Lady ke, Good Day ke, apa ke, asalkan susu segar. Dan di sini kita masukkan juga 3/4 cawan gula supaya susu tu terasa manis sikit. Okey? Taklah tawar. Okey, dekat sini kita pecahkan 4 biji telur. Dan langkah yang seterusnya, kita masukkan pecahan telur ni ke dalam blender bersama dengan susu segar dan juga gula yang telah dimasak tadi. Dan kita blender sehingga kembang dan juga sebati. Dan pastikan air kukusan kita dah mendidih. Dan setelah itu, kita bolehlah letak bekas yang dah kita buat toppingnya tadi. Lepas tu, di sini kita bolehlah letakkan banjuhan yang telah kita blend tadi. Sekarang masa untuk mengukus. Masa untuk mengukus puding karamel ni dalam 30 minit. Sekarang dah 30 minit berlalu. Jom kita lihat apa hasil puding karamel kita. Wow. Puding karamel kita menjadi. Dan kita boleh tutupkan api dan angkat. Dan kita boleh sejukkan puding karamel hanya macam ni saja. Ataupun kita boleh juga masukkan puding karamel ni di dalam peti sejuk dan biarkan selama 1 jam. Tara! Inilah hasilnya. Setelah 1 jam kita menunggu. Macam mana? Senang kan? Buat puding karamel ni. So, selamat mencuba. Thanks for watching guys. Jangan lupa subscribe and tekan notification bell yang ada. Jangan lupa like and share tau. Bye.